Sekejap, Wanok. Kau nak? What? Mana? Kena pusing. Tak keluar. Lautan dalam. Haa. Oh, ya. Ya. Ke sini sikit. Berjalanlah di muka bumi. Lihat gunung-gunung yang menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi. Lihat hutan-hutan yang semula jadi. Lautan dalam bermacam ragam isinya. Tak terduga manusia. Betapa Tuhan jadikan alam yang penuh kebaikan.